Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. bertemu kita dalam program Bual Bicara. Hello Malaysia yang disiarkan secara langsung di bernama TV Saluran 502 Astro. Dan anda bersama saya Nazam Yusof. Selama satu jam ini kita akan berbicara tentang isu yang kita ketengahkan hari itu. Jendela 2012 berkenaan dengan sukan di negara. Dengan itu kita bersama dengan tamu kita iaitu yang berbahagia Datuk Dr. Ramlan Abdul Aziz. Beliau adalah ketua pengarah Institut Sukan Negara Selamat datang ke studio Bernama TV, Datuk Terima kasih, Datuk. Alhamdulillah Dan Datuk, sebelum kita uh, Pergi lebih lanjut uh, tentang Soalan-soalan uh, uh, yang berkaitan Dengan atletik kita uh -huh. Jadi mungkin uh, Datuk dapat ceritakan sedikit Tentang uh, ISN uh -huh. Institut Sukan Negara Dan peranannya Serta objektifnya Dalam pembangunan Sukan Negara Baik um, Institut Sukan Negara Dulunya uh, Bermula sebagai sebahagian dari uh, Institut Sukan Negara Ya, misalnya, ya dan kita pandang kita memanglah pada masa itu um, untuk memberi perkhidmatan sains dan perubatan sukan kepada atlet-atlet yeah. prestasi tinggi uh -huh. uh, pada peringkat ini, pembangunan dan sebagainya. Yeah. Dan um, sejak kita di um, dipisahkan secara pentadbiran. Mhm. Uh -huh. dari tak makna kita berpisah dari MSN. Uh -huh. uh, pada tahun 2007. Uh -huh. Jadi kita meneruskan uh, uh, fungsi dan peranan kita Uh, tetapi kita harus uh, melihat uh, landscape uh, sukan di negara uh -huh. uh, bukan saja tahun demi tahun tetapi uh, dalam jangka masa panjang uh -huh. dan um, apabila diluluskan supaya kita menjadi badan berkanun yeah. okey pada tahun 2008 oleh yeah. kabinet jadi uh, usaha untuk um, membina suatu um, rang undang-undang untuk menjadikan kita badan berkanun supaya uh -huh. kita dapat berfungsi dengan uh, optimum ya. Yeah. Uh, akhirnya alhamdulillah kita rang uh, undang-undang uh, tadi diluluskan uh -huh. dan akta kita uh, diwartakan pada 16 September pada tahun ini. Yeah. Uh, pada tahun lepas Terlalu. 2011 yeah. kan tadi yeah. 12. Baik. Lah. baik. Um uh, yang uh, yang menjadi uh, perbezaan dari dulu sehingga sekarang ni. Yeah. Uh, kita tidak boleh melihat uh, Uh, sukan itu sebagai uh, untuk keperluan prestasi tinggi semata-mata. Uh -huh. Sebab kalau kita hanya menumpukan kepada sukan prestasi tinggi, uh -huh. akan datang satu masa dan ketika uh, di mana kita akan menghadapi masalah dari segi uh, uh, budaya sukan uh -huh. yang tidak dapat. Uh, menyumbang kepada kecemerlangan sukan berprestasi tinggi yeah. uh, Kita akan ketandusan dari segi bakat-bakat uh, baru atlet-atlet mm -hmm. uh, pelapis yeah. Kerana uh, semuanya ada hubung kait uh, Dan kita harus ingat pada tahun 2008 mm -hmm. Yang amat berhormat Perdana Menteri pada masa, pada masa itu Dia uh, masih uh, timbalan Perdana Menteri yeah. Uh, dalam konvensyen uh, sukan kebangsaan yang dianjurkan oleh Majlis Sukan Negara hmm. dia dia telah beliau telah menyebutkan bahawa sukan harus dilihat sebagai satu ekosistem. Hmm. Jadi apabila kita melihat sukan sebagai satu ekosistem uh, kita tak boleh uh, melihat sebagai satu faktor satu segi dan sebagainya. Hmm. Jadi institut sukan negara tu kalau kita lihat institut sukan negara. Hmm. Jadi sukan bukan sukan berprestasi tinggi semata-mata hmm. tetapi sukan secara keseluruhan. So, ha, dan apabila yang berhormat uh, Menteri Uh, beli dan sukan, uh, Datuk Ahmad Sabrici uh, mempelupukan uh, konsep ataupun uh, melihat sukan sebagai satu industri itu jadi macam handling glove okay. melihat sebagai satu ekosistem dan juga uh, sports industri. Jadi kita dapat melihat uh, peranan tugas dan tanggungjawab kita yang berkembang uh -huh. mengikut kehendak-kehendak kehendak semasa dan pada masa akan datang. Uh -huh. Kita tak boleh uh, menumpukan kepada suatu apa nama satu aspek yang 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 amat uh, sempit. Jadi dengan itu uh, peranan kita dalam sains dan perubatan sukan itu harus mengembang juga. Yeah. Uh, dan uh, kita harus melihat bagaimana uh, kita ingin uh, uh, melihat dari empat segi. Pertamanya perkhidmatan dari dulu kita memang dah buat. Yeah. Kita beri kepekaran perubatan sukan, sains sukan dalam pelbagai aspek maknanya fisiologi, psikologi, biomekanik dan sebagainya pemakanan dan sebagainya dan um, uh, tetapi uh, adakah kita hanya nak memberi ini kepada atlet elit apabila mereka uh, dah uh, berjaya peringkat sumah dipilih uh, untuk menyertai program Majlis Sukan Negara saja? Uh, kita menghadapi bahawa uh, masalah bahawa atlet-atlet pada peringkat Uh, uh, pasca uh, Sukma ya. di mana mereka um, susah kita nak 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 uh, mempertahankan suatu tahap penguasaan sains sukan itu amalan sains sukan itu ya. sebab mereka tak biasa selepas a uh, su uh, sukan Malaysia ataupun di sekitar sukan Malaysia ya. ataupun Sukma, baru dia nak berjinak-jinak dengan uh, amalan sains sukan pemakanan yang betul a ya. uh, kegetalan mental dan sebagainya. Ya. Jadi kita sedar bahawa kita harus memperkenalkan dan menyerap, menerapkan amalan sains suka ni uh -huh. melalui jurulatih mereka seawal mungkin. Uh -huh. Dan ini memberi kita kesedaran bahawa kita harus bekerjasama dengan pihak-pihak yang berkenaan uh, untuk uh, uh, dalam aspek uh, pengenalpastian bakat atau pen talent identification. Uh -huh ini kita mula bekerjasama dengan Kementerian Pelajaran Malaysia, bagian sukan, ya. untuk uh, uh, dalam pelbagai uh, aspek, nanti kita boleh expand lagi ya, tetapi uh, pada masa yang sama, uh -huh. uh, kita harus juga uh, memberi sokongan kepada uh, uh, atlet ini, uh, selepas dia di, dikenal pasti, ya. untuk memperkukuhkan asas-asas uh, atau foundation, sebab kita kalau nak nak mengharapkan uh, uh, dia ni apa, dia, dia, apa berkembang ataupun uh, flourish uh, dengan begitu saja uh -huh. maknanya kita tidak dapat uh, uh, memastikan bahawa kita punya base ataupun asas uh -huh. okay uh, talent itu uh, akan uh, kita boleh dapat sebab ramai yang boleh. Uh -huh. Jadi ini dalam jangka masa panjang kita akan hanya dapat lebih kurang 600 hingga 1000 atlet saja setiap tahun. ini menjadi akan menjadi masalah. Ni Datuk ya. ni kalau kita bercakap tentang amalan sukan, bilamana ya. kita dapat atlet selepas sukma kan? Ya. Adakah mereka menghadapi masalah untuk mengikuti amalan sukan ni ataupun mereka cepat untuk mengadaptasi segala yang kita sediakan? susah juga sebab macam kita kalau belajar nak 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 tunggang basikal uh -huh. pada umur kita 21 tahun cuba kita bayangkan uh -huh. tentu sekali kekok yeah. tetapi kalau kita memperkenalkan set pada uh, pada asas ya yeah. uh -huh. kalau kita memperkenalkan pemakanan betul uh -huh. ini benda benda ni kita kena bekerjasama bukan saja dengan uh, pihak uh, guru sekolah uh -huh. uh, tetapi juga dengan dengan ibu bapa yeah. ha? dan kalau kita uh, dapat memberi pendidikan ini sejak awal mungkin uh -huh. jadi penguasaan uh, elemen-elemen ni akan dapat menghasilkan suatu amalan yeah. yang di mana mereka selesa dan it become second nature tidak perlu dipikir-pikir dan apabila kita kita uh Uh, uh, memberi nasihat uh -huh. senang dia nak dia nak ikut. Uh -huh. Jadi tidak tidak teragak-agak. Dan nasihat ya. itu uh, dapat dilakukan uh, dari peringkat awal. Jadi saudara kita buat ketika selepas ini kita bertemu lagi dan kita akan terus bersama dengan uh, Datuk Dr Ramlan Abdul Aziz untuk berbicara tentang uh, ISN dan peranannya dalam membangunkan sukan negara. Teruskan bersama kami di Hello Malaysia.